Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan hamidin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ayah-ayah, ibu-ibu, muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian, alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa terima kasih dan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kesempatan usia kepada kita, dan alhamdulillah dengan rahmat, kasih, bimbingan daripada Allah, malam ni Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surau ni, sama-sama kita mendirikan salat fardu Isya, dan kita teruskan dengan salat tarawih, dan kita ambil sedikit kesempatan untuk kita berkumpul, sama-sama kita berkongsi ilmu. Mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita pada malam ini, insya-Allah. Ayah-ayah, ibu-ibu, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, malam ni adalah malam pertama kita berada pada satu bulan. Bulan ini bulan yang kita duk minta dekat Allah 2 bulan yang lepas. Kalau kita ingat, sebahagian daripada masyarakat kita antara amalan bila masuknya Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah kami, ya Allah berkatilah kami pada bulan Rajab, pada bulan Sya'ban, dan sampaikan kami, hidupkan kami, bagilah kami masuk dalam satu bulan yang disebut sebagai Ramadan. Sepanjang 2 bulan ni, ayah yang dirahmati Allah sekalian, sepanjang 2 bulan ni, ada sahabat-sahabat kita, dia doa sama macam dengan kita. Sepanjang 2 bulan ni, ada sahabat kita, dia aminkan doa yang dibacakan oleh imam, doa ni, dan dia amin sama macam kita. Bahkan amin dia lebih panjang dan lebih ikhlas daripada kita. Ayat rahmat Allah sekalian, tapi kawan kita ada yang tak sempat masuk Sya'ban, Allah ambil nyawa dia. Ada sahabat kita yang tak sempat lagi nak masuk Ramadan, 25 Sya'ban, Allah ambil nyawa dia. Ada saudara kita, saya teringat satu kes, banyak tahun dah rahmat Allah sekalian, bagaimana seorang lelaki, seorang ayah ni, bila mana nak puasa, sebelum maghrib, lepas asar, pi cari bekalan untuk bersahur, Allah ambil nyawa dia beberapa minit sebelum masuknya azan maghrib. Makna dia rahmat Allah sekalian, tak semua orang Allah terima doa dia 2 bulan yang lepas. Tapi pada malam ni, rahmat Allah sekalian, Allah terima doa kita. Tadi bila azan maghrib, rahmat Allah sekalian, sebenarnya kita dah masuk ke bulan Ramadan. Tapi pasal pengumuman tadi dah pukul 8 lebih. Sebab itu, rahmat Allah sekalian, siapa yang tadi ni, dia dengar pengumuman esok Ramadan, siapa yang pada waktu tu dia kata, alhamdulillah, ya Allah, terima kasih masukkan aku dalam Ramadan, ya Allah bagi aku kekuatan, bagilah aku kesempatan usia untuk menyempurnakan bilangan-bilangan hari dalam bulan Ramadan. Ayah-ayah, ibu sekalian, siapa yang tak ucap terima kasih lagi ke Allah, ucap sekarang. Sebab apa yang dirahmati Allah sekalian? Sebab Allah perkenankan permintaan dan doa kita. Ayat dirahmati Allah sekalian, Ramadan, Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, kata Allah,
Kutiba alaikumus siyam. Masuknya Ramadan diperintahkan kepada mereka untuk melaksanakan ibadah puasa. Seperti mana perintah ini kata Allah telah kami berikan kepada umat yang terdahulu. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayat rahmat Allah sekalian, ini bulan special. Bulan yang Allah jadikan untuk bentuk peribadi umat. Sebab ayat rahmat Allah sekalian, dalam Ramadan ni kata Nabi SAW, Allah gandakan sebanyak mungkin pahala kepada orang yang menghidupkan Ramadan. Allah kata ganjaran untuk orang yang mengimarahkan Ramadan, yang beribadah pada bulan Ramadan, yang tu antara aku dengan dia. Tak tahu siapa, tak tahu banyak mana. Allah sebut kalau buat macam ni dapat sekian, buat macam ni 10 kali ganda, buat macam ni 700 kali ganda. Tapi sebut Ramadan, Allah kata ni rahsia antara aku dan juga hamba aku. Special bulan ni. Dan bulan ni kata Nabi SAW, Allah nak bentuk peribadi manusia. Sehingga kan bulan ini bulan yang kata Nabi SAW ditutup pintu-pintu neraka. Dibuka pintu-pintu syurga. Apa makna dia rahmat Allah sekalian? Makna dia pintu kejahatan tu tertutup. Pintu kebaikan tu terbuka. Sebab itu kita tengok bulan Ramadan, ayat rahmat Allah sekalian, suasana dia berbeza daripada bulan selain daripada Ramadan. Kita tengok bagaimana Ramadan, orang yang tak mau baca Quran, yang payah baca Al-Quran, percayalah Ramadan ni lebih lagi dia baca Quran. Orang yang sebelum daripada Ramadan, yang payah nak menyumbang, bulan Ramadan Allah bagi hati dia lembut untuk dia bersedekah. Dan rahmat Allah sekalian, bila kita puasa, perut kita kosong. Perut kita bila kosong, rahmat Allah sekalian, dia ada satu tenaga untuk kita buat ibadah. Sebab kata ulama, orang yang makan banyak, dia akan menyebabkan malah. Dia payah buat ibadah. Tapi bila mana perut dia kosong, rahmat Allah sekalian, ini adalah waktu untuk dia tingkatkan ibadah. Sebab itu rahmat Allah sekalian, bila kita tengok kelebihan-kelebihan yang ada dalam bulan Ramadan ni, rahmat Allah sekalian, kita tak pasti sama ada kita sempat ataupun tidak untuk sempurnakan Ramadan. Kita tak tahu, rahmat Allah sekalian. Sebab itu rahmat Allah sekalian, pada malam ni saya nak ajak rahmat Allah sekalian untuk kita melihat beberapa perkara yang perlu kita jaga bila mana kita masuk dalam bulan Ramadan ni. Sebab boleh jadi bulan Ramadan ni bulan yang terakhir, Ramadan yang terakhir kepada kita. Ada saudara kita perasan tengok dalam surau ni, cuba ingat balik, ada saudara kita tahun lepas Ramadan sama dengan kita. Tapi tahun ni dia tak ada dah. Sebab itu rahmat Allah sekalian, kita nak pastikan Ramadan ni Ramadan yang paling baik dalam kehidupan kita. Takut-takut dia jadi Ramadan yang terakhir dalam hidup kita. Sebab itu kita nak jadikan Ramadan ini Ramadan yang paling baik. Rahmat Allah sekalian, yang pertama rahmat Allah sekalian, sucikan niat kita. Setiap amalan Allah kata wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin, kata Allah. Dan tidaklah Allah perintahkan dalam urusan agama tu melainkan kamu kena ikhlas, kata Allah. Ayat rahmat Allah sekalian, pertama sekali ni sementara di peringkat awal ni, baru sejam 2 kita masuk Ramadan ni, cuba kita tanya diri kita, sebab apalah kita sonok sangat nak masuk Ramadan? Apa perasaan kita nak masuk Ramadan? Ayat rahmat Allah sekalian, ada orang nak masuk Ramadan, seronok nak masuk Ramadan sebab tak sabar nak raya. Antaranya siapa? Anak saya. Baru tadi rahmat Allah sekalian, dia dengar pengumuman raya, dia seronok, dia kata ye nak raya. Sebab apa? Sebab baru-baru ni dia balik kampung, dia sunat, tok dia bagi RM50 kat dia. Dia duduk kira raya ni, tak tahu tok dia nak bagi berapa kat dia. Ada orang seronok nak masuk Ramadan sebab nak raya.
Ada orang seronok sangat nak masuk Ramadan sebab apa? Sebab dia nak berniaga. Dia kata ustaz, dia kata selalunya kalau bulan sebelum Ramadan ayat tebu nak habis balang pun payah, dia kata. Mai Ramadan 5 balang, 6 balang boleh habis. Saya baru-baru ni sekalian minggu lepas adik ipar datang daripada Johor. Duduklah semalam, 2 malam rumah saya kata duduklah lama sikit. Saya kata dah lah perjalanan jauh. Dia kata tak boleh Bang Long sebab balik ni nak kena balik sebab ada meeting. Meeting apa? Dia kata meeting dengan Pak Dok, meeting dengan Pak Saudara. Sebab dia orang ni jual ayak tebu bulan Ramadan. Ada meeting jual ayak tebu. Jangan duk buat main-main ni rahmatullah sekalian. Sebab dia pasang dia punya tapak berniaga ni 2-3 tempat bulan Ramadan. Bulan biasa dia kata sale dia sehari 200-300 tu tak lari lah dia kata. Tapi mai Ramadan ni dia kata 1,500-1,200 tu ada bulan Ramadan. Sebab itu ada orang yang masuk dalam Ramadan ni cita-cita dia untuk kumpul segala yang ada kelebihan dari sudut perniagaan dia. Rahmatullah sekalian, dengar kata orang jual ayak tebu sehari boleh 1,000 lebih. Jangan esok pakai duit jual ayak tebu tak main masjid, tak main surau pula. Esok tengok-tengok, mana geng-geng surau Adi ni pakai jual ayak tebu belakang sepanjang jalan. Sebab apa? Sebab orang kata kaya. Rahmatullah sekalian. Ada orang masuk Ramadan kerana dia fikir urusan bisnes dia. Yang ketiga, rahmatullah sekalian, ada orang masuk Ramadan dengan betul-betul ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab dia tahu kelebihan yang ada dalam Ramadan, dia tahu apa yang Allah nak bagi kepada dia dalam bulan Ramadan. Orang macam ni, rahmatullah sekalian, confirm bila mana dia tahu esok Ramadan, confirm dia menangis. Confirm dia menangis. Tapi kalau dia pun buat tak reti dia, tak ada apa, rahmatullah sekalian, dia kena cek balik jiwa dia dengan Ramadan. Sebab rahmatullah sekalian, ni bulan yang special. Allah nak bagi kat kita, jaga betul-betul niat kita nak masuk dalam Ramadan ni. Sebab kadang-kadang rahmatullah sekalian, ada orang duk fikir dalam Ramadan ni dia boleh kurus badan. Sebab dia kata, tahun lepas 5 kilo turun, tahun ni dia nak target 8 kilo. Ada orang masuk Ramadan seronok sebab apa? Jimat dalam bulan Ramadan ni. Saya pernah jumpa ada seorang orang muda lah. Saya pergi kuliah dekat Ampang dulu ni. Jumpa orang muda, saya kata macam mana lah dengan Ramadan ni. Dia kata alhamdulillah Ustaz, Ramadan ni berkat Ustaz. Dia kata kami ni kira alhamdulillah lah, kira jimat lah banyak dalam bulan Ramadan ni. Sebab apa? Sebab setiap malam pergi makan, buka puasa dekat masjid. Pada orang kata sok dekat masjid, dia kata jimat sungguh lah. Ada orang fikir masuk Ramadan nak jimat. Sebab itu rahmatullah sekalian, pastikan kita masuk Ramadan ikhlas kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua, masuk dalam Ramadan, start malam ni, start sekarang ni, banyakkan kita untuk berdoa. Kalau kita perasan ayat-ayat bila Allah cerita tentang Ramadan, celah-celah tu Allah kata apa? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah kata, hamba-hambaku bila dia tanya kepada engkau tentang aku, jawablah kepada mereka, fa inni qarib, aku dekat dengan mereka. Allah suruh banyakkan berdoa dalam bulan Ramadan. Dan doa ini kata Nabi adalah ibadah. Rahmatullah sekalian, jangan sia-siakan Ramadan. Pastikan kita adalah orang yang banyak berdoa dalam bulan Ramadan. Kerana orang yang berpuasa terutamanya, duduk dalam Ramadan antara waktu yang mustajab doa dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kedua. Yang ketiga, rahmatullah sekalian, apa yang kita nak buat dalam Ramadan ni untuk jadikan Ramadan kita yang terbaik? Yang ketiga, pastikan kita menjadi orang yang melazimi Al-Quranul Karim. Sebab Ramadan ni special dia, ada satu malam
Malam yang kata Allah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Terbaik malam tu lebih daripada 1000 bulan. Sebab apa yang malam tu special? Kata Allah, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Kerana Ramadan Allah turunkan padanya Al-Quran pada 10 malam yang terakhir. Sebab itu Ramadan dikenali sebagai bulan Al-Quran. Ayat rahmatullah sekalian, bulan ni kita tak berapa nak kalut sangat dah nak makan sarapan tu. Kita tak berapa nak kalut sangat cari nasi kandang tengah hari. Ayat rahmatullah sekalian, ambillah kesempatan dengan Al-Quran. Ambil kesempatan. Bulan ni bulan yang terbaik untuk kita lazimi Al-Quran. Kerana bulan ini bulan yang Allah turunkan Al-Quran. Dan percayalah bila kita baca Al-Quran, hati kita akan jadi lembut. Dan kita akan mudah dengan kebaikan. Dan bila sebut tentang Al-Quran, Allah kata apa? Allah kata hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dia petunjuk kepada manusia. Ayat rahmatullah sekalian, jangan sekadar kita solat tarawih, kita dengar tu imam baca seronok, Allah syahdunya khusyuk kita rasa. Ayat rahmatullah sekalian, tapi kita adalah orang yang bukan sekadar menghayati bacaan Al-Quran, tapi menghayati pemahaman Al-Quran. Tengok dalam bulan Ramadan ni ayat-ayat yang kita baca, tengok apa yang Allah nak cerita kepada kita di dalam Al-Quran. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, jadikan Ramadan bukan sekadar tadarus Al-Quran, tetapi tadabbur Al-Quran. Ni kita duduk dalam majlis ilmu yang dirahmati Allah sekalian. Saya yakin setiap malam ada kuliah tadi pengurusi sebut. Ada kuliah subuhnya, ada tazkirah Ramadannya, dan saya yakin ada ustaz-ustaz yang akan petik ayat-ayat Al-Quran. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, duduk dalam majlis ilmu ni tak rugi. Tambah-tambah bila dibacakan kepadanya ayat Al-Quran. Tok Imam tadi dah baca Quran dah. Lepas tu ustaz mengajak sebut pula ayat Al-Quran. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, pada waktu itu rahmat Allah sedang turun ketika dibacakan padanya ayat Al-Quran. Ayat rahmat Allah sekalian, dan duduk di dalam majlis ilmu ni rahmat Allah sekalian, di celah-celah kita hidupkan tarawih kita, duduk pula dalam majlis ilmu ni tak rugi. Sebab apa yang dirahmati Allah sekalian? Kalau kita tengok Raudah, kan kita pergi Mekah. Bila pergi Mekah, secara otomatiknya bila menunaikan umrah ataupun haji, kita akan pergi Madinah. Antara tempat tumpuan orang, selain daripada Kaabah, selain ziarah makam Nabi, ada satu tempat tumpuan umat Islam, iaitu Raudah. Nabi sebut dalam hadis, ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah. Di antara rumah aku, di antara mimbar aku, adanya taman di antara taman-taman syurga. Berebut orang nak masuk dalam Raudah. Saya banyak kali juga pergi umrah, rahmatullah sekalian. Kali pertama saya pergi, saya tak boleh masuk dalam Raudah. Kali kedua saya pergi, rahmatullah sekalian, saya boleh berjalan saja dalam Raudah. Waktu tu tak ada aplikasi lagi. Waktu tu siapa cepat dia dapat. Tambah-tambah jenis orang yang jenis tak reti kentut ni payah. Dia duduk dari subuh sampai zuhur dalam Raudah tu. Rahmatullah sekalian, memang tak sempat kita duduk. Dan rahmatullah sekalian, pernah saya sekali, rahmatullah sekalian, Allah bagi kesempatan duduk dalam Raudah tu. Bila mana saya masuk tu, saya solat sunat, azan. Bila azan, pengawal ni, askar ni, dia tutup kawasan. Dia halau orang keluar. Ingat semua pakat keluar. Rupanya pakat duk menempel dekat makam Nabi, dinding makam Nabi. Bila kita angkat takbir nak sembahyang Isya ni, pakat datang buat soft depan kita. Ni kita soft sini, dia main buat soft tengah-tengah ni. Nak sujud macam mana? Nak rukuk macam mana? Ibu sekalian, saya tengok orang depan saya ni, ibu sekalian, bila sujud ni, ibu sekalian, sujud atas punggung kawan. Sujud atas punggung kawan. Saya duk fikir, kalau aku buat perangai macam dia ni, batal solat aku ni. Saya pun cari juga keadaan tertentu untuk sujud. Habis semayang, ibu sekalian, saya bagi salam dekat dia. Bagi salam, kali-kali tengok muka orang Melayu. Sedap nak kata ni.
Saya tanya, mai daripada mana? Dia kata daripada Singapura. Singapura tak apa nak kata sangat lah. Saya kata, ni pakcik tak boleh buat macam ni. Batal semayang ni, tak sah. Dia kata, tahu tak sah. Tapi nak hormat waktu. Saya kata, tak apa nak hormat waktu. Pasal apa nak menyusahkan orang? Pasal apa nak menyebabkan orang lain boleh tak sempurna solat? Saya pun dan cakap sikit, dia bangun, dia terus pergi. Makna dia pun sekalian, orang berebut masuk raudah. Tapi apa kata ulama? Sebab apa tempat tu nama dia raudah? Kerana di situlah para sahabat duduk dengan Nabi SAW, bersimpuh, mendengar berkaitan dengan ilmu, berkaitan dengan wahyu, pengajaran berkaitan dengan agama. Tempat itu namanya raudah. Ni kita duduk dalam ni adalah raudah. Sebab itu Nabi kata, bila mana kamu berjalan, kamu nampak raudatun min riyadil jannah, pi masuk situ. Sahabat tanya, tempat apa tu? Nabi kata, iaitu orang-orang yang berzikir mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala di dalamnya. Sebab itu minta rahmat Allah sekalian, kita pastikan kita sentiasa duduk dalam majlis ilmu kerana kita boleh mentadabbur Al-Quran dari ayat yang ustaz akan baca ataupun penceramah sampaikan kepada kita, insya-Allah. Itu yang ketiga. Yang keempat, ayat dirahmati Allah sekalian, bila kita sebut tentang Ramadan ni, dirahmati Allah sekalian, pastikan Ramadan ni bulan yang kita banyak melakukan amal kebaikan, antaranya bersedekah. Sebab Nabi SAW disebutkan Nabi ni orang yang pemurah. Tapi Ramadan Nabi lebih lagi pemurah. Rahmatullah sekalian, saya yakin ada di kalangan kita ni dah siap duit dah. Dah ada bajet untuk raya. Okey, 1,500 yang kita nak beli baju raya. Yang ni kita nak balik kampung. Yang ni kita nak beli kuih. Dah ada bajet siap dah. Rahmatullah sekalian, ada lagi bajet kita untuk nak bagi orang makan Ramadan ni. Ada lagi bajet kita untuk kita sedekah bulan Ramadan ni. Pastikan yang tu adalah yang paling utama. Rahmatullah sekalian, kita tak tahu sama ada Ramadan ni kita dapat sempurnakan 30 hari ni cukup ataupun tidak. Tapi nak tak rahmatullah sekalian, kalau contoh kita tak sempat 30 hari Ramadan, ataupun ayam dirahmati Allah sekalian, kita boleh sempurnakan 30 hari Ramadan. Sebab Ramadan ni, dia maksimum 30 hari je. Puasa maksimum 30 hari. Jangan siapa-siapa pergi buat rajin, dia kata tahun ni, dia kata rasa macam tak mau nak raya. Dia kata dia nak lajak puasa sampai 30 Syawal. Sama ada dia gila ataupun sesat. Dua-dua. Sebab maksimum puasa 30 hari. Tapi kita nak tak kalau Allah bagi pada kita pahala 100 hari berpuasa. Macam mana kita nak dapat? Rahmat Allah sekalian, kata Nabi SAW, bagi orang yang berbuka makan. Ibu sekalian, kita mungkin tak boleh nak jamu orang nasi biryani, nasi ayam, mungkin kita tak mampu ibu sekalian. Ibu-ibu buatlah bengkang tu. Buatlah agak-agak sikit tu, buat apa? Kita kata buat dalam, orang kata satu talam tu hirih ibu sekalian, dapat lebih kurang 100 hirih. Ambil itu ibu sekalian, buat packing kecil-kecil, buat lebih kurang dalam satu bekas 5. Kita dah dapat lebih kurang 20 bekas. 20 bekas tu bagilah kat jiran ke orang mai surau bagi. Habuan dia nak buka puasa. Kalau balik rumah, anak-anak dia makan agak-agak kita buat satu rumah 5 orang makan. 100 orang buka puasa makan agak-agak kita tu. Kata Nabi SAW, Allah bagi kepada kita ganjaran 100 hari orang yang berpuasa tanpa dikurangi sedikit pun puasa orang yang makan tersebut. Sebab itu rahmat Allah sekalian, pastikan Ramadan pada kali ini banyakkan berinfak, banyakkan bersedekah dan banyakkan memberi makan orang-orang yang berpuasa. Rahmat Allah sekalian, amat untung bila mana kita melabur dalam bulan Ramadan. Itu yang keempat. Dan yang kelima, apa perkara yang perlu kita laksanakan dalam bulan Ramadan ni? Ayam dirahmati Allah sekalian, yang mana dalam bulan Ramadan ni pastikan kita menjadi orang yang menghidupkan malam-malam Ramadan. Dengan solat tarawihnya,
dengan program-program bacaan Al-Quran, dengan zikir, dengan tahajudnya, pastikan kita orang yang menghidupkan malam-malam Ramadan. Dan khususnya adalah solat tarawih. Ibu sekalian, jangan mai awal saja. 10 malam yang yang 10 malam di awal ni penuh masjid surau. Mai tengok 10 malam yang kedua hilang setengah. Mai 10 malam ketiga tinggal 2 soft. Rahmatullah sekalian, kita pastikan kita istiqamah setiap malam untuk kita menghidupkan malam-malam Ramadan. Tambah 10 malam yang terakhir. Ibu sekalian, berbeza kita dengan negara Arab. Saya rahmatullah sekalian, saya cakap, saya duduk di Yaman dulu rahmatullah sekalian. Kita duk ingat 20 Ramadan, ingat 10 yang terakhir tu lebih kurang macam bumi Malaysia aja pakai hilang. Saya silap. 10 malam yang terakhir lebih hebat daripada awal Ramadan. Ibu sekalian, kita buat benda ni kat Malaysia. Rahmatullah sekalian, wanita-wanita dibawa, anak-anak dibawa, 10 malam yang terakhir pesta ibadah. Kita nak pastikan tahun ni kita terlibat dalam pesta tu, bukan pesta di Kamdar. Sebab itu rahmatullah sekalian, kita hidupkan malam-malam Ramadan. Dan kata Nabi SAW, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa-siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan dengan penuh iman dia, dengan penuh kesungguhan dia, Allah akan ampuni dosa-dosanya yang lalu. Rahmatullah sekalian, bila sebut tentang kematian, kata Allah Subhanahu wa taala, kullu nafsin za'iqatul maut fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Rahmatullah sekalian, tak tahu kita dalam Ramadan ni ke meninggal, selepas Ramadan ni ke meninggal, kita tak tahu. Dan pastikan kita nak jadikan Ramadan yang kita masuk start daripada malam ni, pastikan dengan niat nak jadikan Ramadan ini Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita, mudah-mudahan insya-Allah. Rahmatullah sekalian, saya rasa cukuplah sekadar perkongsian ringkas kita pada malam ni sebagai salah satu orang kata peringatan kepada saya, kepada ayah-ayah rahmatullah sekalian di awal Ramadan ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kelapangan usia kepada kita dan memberikan kepada kita kelapangan untuk menyempurnakan bilangan-bilangan hari yang ada dalam bulan Ramadan pada kali ini. Mudah-mudahan insya-Allah yang mana yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang saya mohon maaf banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.